Bekas penyerang berbisa pasukan Kelantan FC, Nixon Guillermo Brizolara, mengakui beliau masih rindukan aura luar biasa di Kota Baru. Penyerang kelahiran Brazil itu merupakan tunjang utama buat jentera serangan The Red Warriors musim lalu, namun terpalit dengan beberapa siri kecederaan. Beliau akhirnya tidak dapat meneruskan aksi bersama pasukan dan kini tidak lagi berada dalam senarai import di bawah kendalian Choi Moon-sik. Walau bagaimanapun, beliau seakan-akan memberi bayangan bahawa kerinduan terhadap pasukan tidak pernah terpadam. Nixon ada memuat naik satu hantaran di laman Instagramnya sambil memberitahu bahawa beliau rindukan suasana tersebut. "Saya rindukan ini, perasaan terbaik yang saya miliki." Kata-kata ini juga tidak dapat dipastikan sama ada beliau masih merindui aksi di atas padang susulan beberapa kecederaan yang menimpanya atau mahu memaklumkan bahawa beliau rindu dengan aura penyokong di Stadium Sultan Mohammad IV. Ketika ini, beliau kelihatan masih berada di Malaysia menerusi beberapa hantaran di laman Instagramnya sambil dikaitkan bakal mengisi kuota import pasukan Negeri Sembilan, namun begitu, masih tiada pengumuman rasmi mengenai hala tuju kedua-dua pihak setakat ini.